Vậy sĩ ông phía tâm lại đi chồng về nhá. Ông sẽ tự ông phá, ông phá. Đấy lúc cũng nói cái sông nàng áo xe mà được bật khát ngất tức nặng. Ngàn vụ có vệ dịch ngoài hình nha. Tâm bà lòng xem tiếp là, tiếp tăng à. Mà, tâm bà nhập bạch cài mà. Yang siang tu kan, yang subuh tu kan dia jerawai mah, nah. Lang kamu nampak mak? Am daya pizza. Tengoklah, na na na, iu mah, kan dia jerawai dah ni, teman naik pada bat ni, sebat ni, sebat na saya mah, na sah saja sebenarnya. Dalam ni. Abis abis. Mah, toh siu, dalam ni, cerita nak apa? Bukan play. Play. Ang nakertang ya sa YouTube. Mok, mok. Kambang. Top. Jit u number. Uwe hadu spa. Jit uwe. Spa. Ebit u. Penyajian. Cut uwe. Cut uwe. Cut uwe. Uwe. Nombor. Dap sini macam uwe. Top uwe. Kuat cut uwe na. Kenai galak mai pi. Kuat cut uwe na. Pi kuat uwe number. Cut uwe. Ebit. Cut uwe. Ati kena. Ati kena. Ebit. Cut uwe. 100%. 100%. Ebit. Cut uwe. Pet. Hani yang penting ah, saya itu kalau list, nak dan list ni, pakai nuat sedai. Teringin lah nuat bagi dan selebriti kasih song, serapa song sedai. Teringin lah kasih song, nombor pide. Kedua. Dung dung. Kedua. Kita apa? Kita apa? Tepat. Biar orang kedua. Cuba fenal lagi way nombor lah. Anda ikut mu, kacit, partner, jinjit, berjana, yang. Tapi yang way? Kedua. Kedua jiru mana way? Dung dung. Bye. Johnson. Johnson. Dah. Tuh bodoh kan ni ngamtik raya hak naik hak mah, baru ya mah. Baru dulu ni. Nombor kedua. Aduh. Bang. Tau warm up mah katui, warm up. Tau katui warm up. Yang TV. Nenek mah. Tak syu. Syu connect dengan abang Umi di sini dalam tengah. Tak ada. Masuk kembali cenderang dah, dah cenderang. Tahu ngam tip berapa tu day enam day berapa cenderang kat sini tengah ngayu kentai ngayu kentai dia cenderang dia cenderang. Mak, cuma ni tahu. Yo tu first letter pi kemana ni? Tutu kentai. Kemana? Kalau ni persiang ban draw ni untuk yang waktu ini. Semudar, semudar. Derah, dah derah ni. Naik derah, naik derah. Semudar. Bahaya punya mah. Semudar ni nampak ni mah. Belum mudar kan? Belum mudar ya. Siapa mudar ni? Mah. Big lah tu bet. Mah. Dah. Asal badai. Ini letak sedang dah W dah. Oh. Dah W. W. Pemerintah tabun nanti masih buat cendang W. So, jam ni itu macam clear. Persiang ban repeat hal clear macam mana? Lo on bunsi nak clear, mah? Lo itu kontak bunsi nak clear, om. Siar om. Tangham tang clear mah? On bunsi. Repeat aja saja, mah? Repeat repeat. Tak mah? Kali sekali. Tong kali jengkeli lah mang. Keli keli keli. Tong. Hi, ro ini kontak dia use perana, perlok na. Perlok. Perlok. Sana. Sana. Usah sawai lah. Sawai. Sorry. Sesa. Senang teran na. Bukan ada tip. Sesa. Yo tapi isi yang mana na yang mesti na. Isi yang mana sah. Terus. Isi yang mana. Tong. Pi, dari bayi ibang ya uni u perlak berpeting William Carbuli. Abi yang ngap? Abi yang bawa mak? Abi yang ni, tani dekat leh.